kekuatan Jeng KBN untuk menghadapi PRU tersebut? Dia semakin kuat, saya nampak. Usaha Datuk Seri Najib nampak berhasil. Saya ingat tak tahulah bila dia nak ada pilihan raya, tapi kalau dia bagi diri dia masa sikit, saya ingat kita boleh pulih sokongan daripada rakyat. Mungkin tu ada nasihat kalau ada pergolakan dalam mana-mana parti Barisan Nasional? Ya, pergolakan dalam parti memang berlaku. Dalam UMNO pun ada, dalam PAS pun ada, dalam Pakatan Perikatan apa nama Keadilan pun ada, DAP pun ada. Waktu dia nak buat undang-undang anti-hopping, tapi anti-hopping itu tak kenalah pasal kita bebas. Sedangkan kita nak liberal, boleh cakap apa-apa, boleh marah ke orang, bohong ke apa semua, itu kebebasan kita. Tapi pun nak sekat kebebasan orang yang nak lompat, dia kalau dia diberanak pada tahun katak, dia lompat lah.